sertakan seperti biasa dengan merekodkan uh, kelas kita supaya rakaman yang kita boleh kongsikan semula ya, kepada rakan-rakan yang mengikuti kelas ini. Um, kita masih lagi dalam ayat ke-20 surah Al-Baqarah. Ya. Uh, okay, kita mulakan dengan doa seperti biasa. Alhamdulillah minasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رحم. يا فتخي يا عليم تدخل بنا فتوح العارفين ورزقنا فمن نبيين والهم الملائكه المقربين اللهم نوير بكتابك أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا وأتلق به ألسنتنا وقوي بأجناننا وأسرع به أقامنا وقوي بعزمنا عزامنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Wahluu, nampaknya ada tu milizani yang faham-fahami yang sekali lagi kita mulakan dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu taala Agar dengan kita mengucapkan kesyukuran tu, kita mengharapkan Allah akan terus membantu kita, memberikan kita keazaman dan juga memudahkan urusan kita ya, yang akhirnya kita dapat menguasai uh, bahasa al-Quran bermakna apa saja ayat yang kita baca di dalam al-Quran tu yang sebanyak 6236 tu kita akan merasa confident ya confident untuk uh, memahami dan berkongsinya kepada sesiapa yang uh, ingin kita kongsikan ya uh, itulah target kita kita tak mahu dalam keadaan sekarang ramai di antara kita uh, bila suruh menerangkan mana-mana ayat oh dia minta maaf dia kata banyak yang minta maaf dia mengaku sendirilah dengan sendiri sendirilah uh, memang tak boleh dan uh, rasa confident tu memang tidak ada itu kebanyakan ya uh, kalau ada pun peratusan yang uh, sahutan tu dengan dengan confident tu, sikit sangat sekarang ni. Ya. Tak sampai 10%. Uh, itu sesuatu yang tak berapa bagus lah. Ya. Kita nakkan uh, masyarakat Islam, Melayu, uh, Malaysia dan Singapura ni, bila suruh saja uh, memupas mana-mana ayat Quran tu, anytime dia kata, insyaAllah boleh. Uh, kita nak macam tu jawapan dia. Kita tak nak jawapan yang negatif. Ya, jawapan yang uh, minta maaf lah. Ya. Memang saya tak tahu ke ataupun minta maaf saya tak berapa tahu kalimah-kalimah tak berkenal. kenal uh, itu itu sepatutnya uh, cerita lama ya sepatutnya cerita tu cerita yang telah uh, berkubur lama sehingga so, kita kena buat azam baru kita sekarang ni memulakan tahun baru ya satu muharram ni maknanya kita memulakan tahun baru jadi mesti pasang azam yang hebat untuk menguasai al-Quran ya bagi tempoh hujung tahun uh, sekarang ni 1446 Hijrah lah ya kita mesti letakkan keazaman uh, hujung, -hujung tahun uh, baru ni kita mesti confident kalau saya suruh tuan-tuan puan-puan mana-mana kupaskan ayat dalam Al-Quran tu dengan uh, penuh apa ni uh, dengan penuh yakin boleh ha uh, ya itulah yang kita mesti letakkan azam kalau kita tak letakkan azam ni tahun depan pun tak ada juga 2 3 uh, tahun pun tak ada juga Sepuluh tahun kita dengan Quran masih lagi macam dalam keadaan yang sama eh? Ya? ha, jadi proses kita pendekatan kita kepada Al-Quran sangat-sangat uh, menyedihkan lah orang kata ya? kita meletakkan kefahaman Al-Quran tu sesuatu uh, prioriti yang sangat rendah dalam kehidupan kita daripada satu ke tahun ke satu kita banyak uh, apa, mencapai perkara-perkara uh, yang lain dalam hidup kita ya sebab kereta pun kadang-kadang bertambah baru kan dapat kereta baru dan tak ni ada yang nak beli kereta baru agaknya ya uh, dan mungkin ada rumah baru kan ya dan sebagainya tapi Akuan masih lagi ditakut yang lama nah, kita tak akhirnya wah, tahun ni ya tuan-tuan yang mengikuti kelas ni kalau boleh pasangkan azam ya bersama-sama kita dengan QHS Academy insya-Allah ya kita akan uh, usaha sama-sama ya kita bantu membantu nanti hujung tahun uh, hijrah 1446 saya akan check balik dengan tuan-tuan dan puan-puan ya uh, tapi sebelum hujung tahun tu setengah tahun saya akan check nanti apakah progres ya uh, dalam kita menguasai kalamu Allah ni iaitu percakapan Allah dengan kita bayangkan ya kita Allah cakap dengan kita kita tak faham ya memang tak logiklah sebab apa yang tuan-tuan dan puan-puan buat termasuklah saya dulu selama ni bertahun-tahun memang satu perkara yang tak logik tak masuk akal Allah bercakap dengan kita kita tak faham ha ini tahun baru ni pastikan ya bila Allah bercakap dengan kita kita mesti faham sebab kita nak uh, na apa na turuti uh, arahan Allah. Jadi kena lah faham kita tak nak melanggar uh, larangan Allah. Jadi mesti kena faham. Uh, kalau kita tak faham tu maknanya kita ni hati kita apa? keras. Allah kata ya dalam surah al-karah tu Allah orang menceritakan orang-orang uh, uh, musyrikin tu di Madinah tu ya. Uh, pada satu masa Allah kata summa qasad qulubukum mim ba'di zalika fahiya kal hijarah ya keras hati dia orang ni lebih keras daripada batu ha, ya? jadi kita tak mau hati kita macam tu kita mau hati kita ni lembut menerima apa ni ayat-ayat uh, Quran tu supaya ayat Quran tu menjadi panduan ya kalau kita tak faham-faham tu maknanya kita, hati kita lebih keras pada batu bagaimana terangkainya dalam surah al-baqarah dah okey uh, saya akan terus kongsikan uh, skrin seperti biasa dan kita akan berkongsikan seperti biasa uh, tafsir apa ni uh, uh, digital al-quran tafsir dan berkata yang warna hijau ni kepada ayat yang ke-20. Ya. Kita sekarang ni, hari Jumaat lepas saya telah memperkenalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan kalimah walau. Ya, walau ni adalah terdiri daripada dua kalimah. Maknanya gabungan ya, dia adalah kalimah yang keberapa? Kalimah yang ke-14 di dalam ayat 20. Tetapi dia adalah gabungan dua kali ya satu waw tu waw ni adalah satu kalimah dan lau adalah satu kalimah dan kita telah pun melihat ya apa dia waw dan lau yang kita telah buat minggu lepas ya nanti tuan tu, boleh rujuk balik ya uh, simpanan kita uh, dalam uh, fail yang kita simpan dalam aku, uh, dalam komputer kita ni sama ada kita simpan dalam screenshot ataupun kita simpan dalam text document. Okey, hari ini saya uh, nak uh, bawa pada tuan-tuan dan puan-puan uh, kalimah seterusnya iaitu syaa. Ya, yeah, syaa ni yang inilah. Ha, syaa ya. Yeah. Okey. Okey, syaa ni apabila tuan-tuan nak mem -mem membahaskannya Ya, kena bahaskan sekali dengan Allahu. Ya, sebab ini kita tak boleh pisahkan dia. Kerana uh, itu adalah gabungan yang membina kalimah fa'lun madhi. Ya, fa'lun madhi. Ma Bermakna apa? Syaani ni dia komponen perbuatan dia. Komponen kata kerja dia Ya, dan Allah tu adalah uh, apa? fa'il dia. So, kita tak boleh pisahkan dia. Kalau kita pisah, macam kita, apalah ya, kita buat rumah, uh, dah siap semua atap, kita tak buat. Uh, jadi, dia pincanglah rumah tu. Uh, kalau untuk model yang sempurna, komplit, dia mesti uh, bincangkan sekali dengan Allahu tu kerana Allahu tu lah fa'il dia iaitu berlaku kepada kalimah sya'a. Ah. Jadi sya'a ah tu hanyalah apa? Hanyalah komponen kata kerja, perbuatan dia saja. Siapakah yang melakukan perbuatan tu ialah Allah. Ha, ya, itu. Apakah tanda Allah tu menjadi fa'il kepada sya'a? Ah? Allah tu huruf yang terakhir ha tu mengambil baris dhammah. Ya. Dhammah menunjukkan dia Uh, status eroknya adalah marfu. Nah uh, sebab semua fa'il kepada kata kerja fi'il madhi adalah marfu. Jadi sebab tu Allahu itulah tanda dia. Ya. Yeah? Okey. Uh, cuba kita lihat eh uh, sya'a ni daripada pertamanya daripada digital al-Quran ini sendirilah. Ya. Yeah? Kita tekan saja di apa di kalimah tu kita tengok apa yang Uh, boleh Quran yang kongsikan yang kita untuk kita sebagai uh, beginner orang kata ya yeah? yang baru belajar yang baru belajar ya yeah? kalau yang dah uh, lama belajar tu dia tengok syar'ah ni sebenarnya dia dah kenal lah ya yeah? dia dah kenal tiga pun dia sudah tahu ya yeah? uh, tapi kalau untuk beginner macam kita ni uh, kita uh, kena buat talian hayat orang kata ya iaitu kita minta bantuan lah ok ha, kita tekan saja ya ambil kese komputer tuan-tuan tu tekan saja kat syaa tu so dia ada bawa kita kepada paparan ni lah iaitu syaa ni tengok dia satu kalimah ya dia tidak macam walau walau ada dua kalimah ada dua komponen syaa ni dia satu komponen saja dan satu komponen tu komponen apa komponen kata kerja ya yeah. so makna dia adalah komponen uh, perbuatannya ha uh, jadi komponen satu lagi ialah selepasnya ya yeah. uh, jadi syaa ah ni apa lagi yang kita boleh uh, dapat daripada maklumat ni tengok di bawah tu syaa ah ni adalah saya kotakkan dia ya tuan-tuan lihat di sini dia ada beri uh, lema ataupun terbitan tu makna dia adalah satu kata terbitan ya uh, dalam al-Quran ni dia sudah berperanan sebagai satu kata terbitan tetapi pada masa yang sama uh, kata terbitan ni syaa ni juga adalah kata dasar dia ha, ya. So dalam konteks ni sebab dia adalah komponen fiil madhi ya. Fiil madhi maknanya uh, kata terbitan fiil madhi dengan syarat fiil madhi tu wazan satu. Jadi kalau dia fiil madhi wazan satu uh, dia sama dengan kata kata dasar. Makna kata dasar dia pun syaa ah juga. Jadi kalau kita ambil uh, apa ni Uh, Syaa ni kita Tandakan dia sebagai Kata dasar ya. Yang bawah ni ya Kata dasar Kata dasar mesti ada uh, Makna ya Iaitu uh, Menghendaki Hendaki Ya kita guna satu K sajalah ya, menghendaki. Ya, okay, mungkin kita turunkan sikit. Ha, uh, arrow ni kita ha, uh, baiki, tarik dia ke bawah. Uh, ya, yeah. jadi syar'ah yang bawah ni tuan-tuan, bila dia dah letakkan dah, apa ni, dalam uh, kumpulan lema ataupun terbitan tu yeah, uh, Dia adalah dibangunkan daripada Daripada tiga huruf akar dia Mana dia tiga huruf akar tu? Uh, yang bawah tu Iaitu Shim Ya Tuan-tuan kena asingkan ya Jangan gabungkan uh, Digital akar ni dia gabungkan Sebab dia kata nama bentuk kata akar Ya yeah. Uh, okay kita untuk kajian Academy kita buat uh, format yang berbeza. Iaitu kita asingkan dia shim ya dengan alif uh, yang kita panggilkan uh, huruf akar. Jadi huruf akar ialah shim ya dan alif. Membina kata dasar syaa. Ah. Kemudian di dalam Al Quran uh, kata, dah sya, kata dasar kata dasar syaa ah itu di, men, men, apa, menghasilkan kata terbitan uh, iaitu kalimah Al-Quran Sya'a jadi Sya'a ni kita boleh kenal dia ya uh, iaitu dia adalah aa, ya kita yang ni kita sebut dia komponen ya komponen Terkerja kerja. Fa'alun madhi. Sorry, fa'alun madhi. Okay. Komponen, maknanya dia tidak ada tak ada pelaku di dalam ni. Eh? Dia tidak ada pelaku. Dia hanya komponen kata kerja fa'lun madhi sahaja. Uh, kalau tuan-tuan nak menerangkan status dia dari aspek i'rab, uh, komponen kata kerja fa'lun madhi dia tak ada i'rab. Ya, sebab dia mabni. Dia satu saja. Dia tak berubah. Ya, dia tidak berubah, kita panggil dia mabni bil fathati. apa maksud dia tu? dia dalam keadaan mabni yang tidak berubah ya. Kemudian dia keadaan mabni yang tidak berubah tu ialah bil fathati dengan baris fathah dengan baris fathah. Apakah baris fathahnya? ialah yang tuan-tuan lihat di sini tu hamzah qat' ya huruf yang terakhir tu berbaris fathah. Itu dipanggilkan bil fathati itu status dia ya dia tak ada macam fi'il mudhari fi'il mudhari dia boleh mengambil erok yang marfu boleh mengambil erok yang mansub boleh mengambil erok yang majzum ya tetapi um, fi'il madhi tidak dia satu saja iaitu dalam keadaan mabni bil fathati kita panggil ya bil itu ialah dengan Fathati itu barif fathah. Okay. So uh, ini komponen ya. Jadi kalau komponen kita clearkan yang ni. Uh, cuba beri makna kepada komponen tu. Ya, dia hanya komponen uh, memberi makna kepada kata kerja dia saja dia tidak ada fa'il dia dalam ini sebab fa'ilnya adalah fa'il yang uh, Mumfasil yang berasingan Allahu tu berarti itulah fa'il dia so dalam menerangkan syaa ni kita jangan apa uh, jangan uh, terangkan sebagai fa'il yang mustatir ya sebab dalam ayat tu dia ada fa'il dia uh, bukan mustatir pun fa'il tu dinyatakan dalam ayat tu ya ya jadi kita uh, terangkan dia hanya komponen kata kerja fenon falun madhi mabni bil fathati dan kita boleh beri makna dia iaitu apa dia uh, ini pun dia Quran ni pun beri menghendaki dia sama je dengan kata dasar dia sebab bentuk dia adalah sama ya jadi makna dia pun samalah iaitu menghendaki menghendaki. Ha, itu mana dia. Dia tidak ada fa'il sebab fa'il dia adalah Allah yang selepasnya kita panggilkan Allah tu adalah fa'il mufasil ya, yang marfu. Okey, ha, itu apa ni? Penerangan mungkin yang ni saya tukar ke warna hijau lah ya. Ha, kita nak menggunakan arrow nak indicate uh, petunjuk yang ni kata dasar ni ialah yang tuan tengok sini inilah kata dasar dia kemudian di sini ini adalah untuk menerangkan uh, sya'a ah tu dia adalah komponen kata kerja uh, jangan sebut kata kerja saja ya kalau sebut kata kerja dia ada fa'il jadi tuan-tuan kena terangkan sekali dengan fa'il nah, jadi sebut komponen saja komponen kata kerja maknanya dia tidak ada fa'il. Dia hanya kata kerja saja. Sebab tu makna dia menghendaki. Okey. Uh, tuan-tuan beri perhatian di sini. Di sini tiga huruf akar dia ialah shim, ya dan alif. Ya? Uh, bila kita semak uh, tuan-tuan akan dapati uh, dia bukan kata shim, ya dengan alif. Tiga huruf akar dia. Tapi dia kata shim, ya dengan hamzah kotak jadi yang mana satu kita nak pakai. Ya, sebab uh, lain uh, penulis ataupun uh, pengarang yang membahaskan tiga uraka ni, uh, dia membahaskan mengikut kefahaman masing-masing. Ya, terdapat perbezaan. Okey. So bagi QHS Academy kita akan gunakan Shim, Ya dan Ali Bukannya Shim, Ya dan Hamzah Khotob ha, ya. maknanya ada terdapat dua huruf ilah Shim, ya dan alif kalau saya boleh bantu dengan apa dengan uh, leksi logos ya kita tengok boleh tak kita bantu dengan leksi logos okey kita saya pergi ke leksi logos dan saya type kan tiga huruf akar tadi ya dalam keadaan berasingan ya iaitu bracketkan sekali saya bracketkan dia shim space ya dan alif ah itulah tiga ruaka dia dalam keadaan berasingan ya jadi saya copykan yang ni lepas tu bawa ke tempat tadi iaitu di Uh, Quran tadi dekat Nah, uh, sini. So, saya masukkan dalam uh, bawah arrow ni, ya, iaitu uh, ambil edit mode. Uh, lepas tu, ambil text. Uh, okay, saya copykan kat sini. Ah uh, tu dia. Ya ni kita panggil dia apa? Tiga huruf akar. Huruf akar. So shim ya alif tu adalah huruf akar dia. Ya. Uh, di sini dia gabungan ya untuk uh, format QIC uh, pembelajaran QHS jangan jangan di jangan digabungkan ya dia mesti berasingan. Ah igorakan dia ialah shim ya alif. Okey, ini maklumat kita dapat daripada uh, tafsir Quran tafsir dan perkata uh, kepada kalimah sya'a kita sudah dapat banyak maklumat ni ya. Tiga huruf akar kita dapat. So apa yang berlaku di sini? Tengok pembinaan apa tiga huruf akal uh, membina kata dasar ya untuk uh, pengantuan tuan-tuan ya dan alif ni adalah apa huruf ilah ya dia terdapat sini dua huruf ilah dua lemah satu ya Huruf ilah uh, di tempat yang kedua Iaitu kata, uh, huruf akar yang kedua Kemudian huruf akar yang ketiga tu Alif juga huruf ilah Jadi terdapat dua huruf ilah uh, Apa yang berlaku apabila terdapat huruf ilah Kata akar yang huruf ilah Dia akan bertukar Apabila membina kalimah Tuan-tuan lihat di sini ya, Dia, ya bertukar pada alif Dan alif bertukar pada Hamzah Kotok. Ya. Uh, mungkin saya kongsikan sekarang gunakan lesi logos supaya dapat tuan-tuan mengikuti. Memahami ya. macam mana daripada Shim Ya Alif membina kata dasar Syaa uh, Sya'ah. saya so, koa, saya uh, nanti adakah kita nak clearkan ini dulu? Saya pergi sajalah ya, ke Lexi Logos supaya tuan-tuan nampak. Ya. Uh, saya tak nak padamkan dulu uh, sebab nak nak tunjukkan balik ya. Uh, ataupun saya simpan dulu ya. In case kalau kita nak padangkan sebab dia on the screen ni kalau kita tak padangkan dia dia, mengganggu perbincangan uh, perbahasan kita yang lain jadi tak apa kita try. Kita pergi ke Lexi Logos. Uh, Lexi Logos saya uh, adjust sikit dia punya frame ni ya, untuk perbincangan kita saya nak tunjukkan dari macam mana membina daripada tiga huruf akar ni uh, syim yaa untuk membina kata kata dasar yang ini adalah huruf illah lemah alifun huruf illah jadi huruf illah akan berubah bertukar ya jadi dia akan jadi macam ni okey ya akan bertukar kepada alif alif mad kemudian hamzah uh, alif atau uh, yang ketiga tu akan bertukar pada hamzah qata. Ya, hamzah qata tu pada asalnya ialah berkaki berkaki alif. Ha, ya, itu dia. Shim uh, tidak huruf illah jadi dia tidak bertukar. Yang bertukar ialah ya, ya uh, apabila dia uh, huruf illah akar yang kedua dia akan bertukar kepada alif. Ini kaedah Kemudian alif yang terakhir itu, huruf akan akhir juga huruf illah dia pun berubah juga. Dia akan berubah kepada hamzah qata. Jadi kita sambunglah. Ya, kalimah kita sambungkan. Kemudian uh, bariskan dia. Uh, Syi mengambil baris atas. Hamzah alif tidak boleh apa? Tidak boleh dibariskan sebab dia alif mad ya, tapi dia bertemu dengan hamzah qata. So apabila dia bertemu hamzah qata kita kena tukarkan alih tu kepada alih yang panjang iaitu kita panggil alih Mamduda ya uh, tetapi arab dia tak suka uh, lihat uh, tak suka menulis uh, kalimah dia macam ni iaitu hamzah qata ni ada kaki sedangkan sebelum tu ada huruf alif ya jadi dalam penulisan apa dia buat dia akan gugurkan kaki hamzah tu ya uh, sebelum tu saya barikan hamzah tu dulu ha, dia macam ni ya. Tetapi orang Arab dia tak ta, tak menulis macam ni ya. Dia akan gugurkan kaki Hamzah Qatok tu dia jadi saya kopikan sini. So yang ini dia akan tukarkan ya bukannya Hamzah berkaki alif dia ambil Hamzah yang tanpa kaki yang ini saja. Dan barikan atas. Ha, itulah bagaimana kalimah syaa ah tu terbentuk ya daripada tiga huruf akar. nanti bila kita buat bahagian pembentukan kalimah tu kita akan ulang dia sekali lagi supaya tuan-tuan dapat melihat ya, apa yang sebenarnya aa, berlaku dalam pembentukan kalimah. Barulah kita betul, -betul mengenal dia. Ini tiga huruf akar. Apabila dia bergabung, dia menjadi kalimah yang ini. Tapi kalimah ini aa, belum Sesuai lagi Ya So ditukarkan Menjadi kalimah yang Bersesuaian Iaitu Syaa'at Okay So sekarang ni saya nak uh, Tunjukkan pada tuan-tuan uh, Maklumat uh, Mana Maklumat Di Quran Arabic corpus .com, Ya Yang ni Ya yeah. Okey, kita pergi pada mana untuk mencari ni? Seperti biasa kita pergi surah Al-Baqarah. Tengok di sini. Al-Baqarah, ambil ayat 20, lepas tu tekan go. So dia akan bawa scroll saja ya, semua kalimah tu ada. Jadi tu pilih shaaun yang tadi yang ni dia. Ya. syaa dan tekan di situ. Ah ha, itu uh, apa ya? Ah uh, okey. Okey. Uh, saya tak padamkan lagi maklumat tadi ya supaya kita uh, cuba nak bandingkan ya. Uh, pertama sekali tuan-tuan lihat di sini besarkan sikit atas tu ialah tiga huruf akar dia. Ya ni. Uh, so korpus quran.com dia menggunakan shim ya dan hamzah khata ya kalau tuan-tuan rujuk merujuk ini apa buat tuan-tuan untuk QIS Academy tentang yang tukarkan hamzah qata ini tukarkan kepada alif ya seperti mana yang kita gunakan di dalam apa uh, uh, dalam ah uh, yang ini tadi ya iaitu shim ya dan alif ah bukannya shim ya dan hamzah qata so alif tu akan bertukar kepada hamzah qata Okey, uh, saya padamkan sekarang ni boleh padamlah Ya. Saya padamkan ni supaya kita dapat uh, membuat penerangan maklumat yang digunakan dalam korpus Quran.com ni. Saya padamkan dulu yang ni. Uh, clear drawing. Uh, ya. Supaya dia bersih. Okay. Uh, semula yang ni tuan-tuan tukarkan Alhamdulillah kotak ni kepada Alif ya. Shim, Ya dan Alif. Itulah tiga ruakar dia. Salam doktor. Dekat ya. belakang kalimah boleh ada Hamzah Kotok kah? Bukan dia di depan saja. Eh belakang boleh? Boleh. Ha, sebab dia tiga huru akar dia alif dia akan bertukar kepada Hamzah Kotok. Tapi kita tak pakai Hamzah Kotok lah. Tak Hamzah Kotok lah tu. Ha, ya, okay. Untuk tiga huru kita tak pakai Hamzah Kotok kita uh, pakai alif. Bila membina kalimah uh, kata dasar hmm. baru dia alif itu bertukar kepada? Hamzah Kotok tadi kan, saya dah tunjuk uh, dalam apa, Leksi Logos tadi hmm. Mana Leksi Logos kita? Haa uh, ni Haa uh, dia Kenapa bertukar. Kenapa pakai uh, Alif kita tak pakai Hamzah Kotok tu uh, uh, Apa alasannya Sebab kalau macam pakai, apa pakai Alif, Mat tu Nampak macam lari kan, dia punya ni kalau pakai Hamzah Kotok jadi macam sama dalam uh, Kita punya Syaa'a tu Uh, tak uh, kalimah dalam syah uh, amzah dalam kalimah tu asalnya adalah apa huruf ilah iaitu alif uh, bukan masalah pakai ya masalah uh, dari mana datangnya hamzah qatak tu dia adalah daripada alif alif ilah uh, dia akan bertukar kepada hamzah qatak mula berkaki uh, biasakan uh, kalau huruf ilah ni dia akan bertukar uh, sama dengan huruf ilah yang Contoh kalau alif tu wa wow, ke ya ke ini uh, huruf inilah bertukar kepada hamzah. Jadi hamzah tu kan bukan Kala, huruf ilah. Kalau huruf ilah Kala alif, alif uh, dia bertukar pada hamzah qata. Kalau huruf ilah ya, dia bertukar kepada apa? Alif mat ni. Ah. Uh, huruf waw pun dia bertukar pada alif mat juga. Uh, sebelum ni kita ada buat dekat mana? Komu ingat tak? Dalam komu dulu. Qaf waw mim waw tu bertukar pada alif mat juga ha. Tetapi kalau alif Dia akan bertukar kepada Hamzah khotak ha, Itu qaidah lah penggunaan huruf in lah eh, Apabila kalau, dia... kalau, kita jumpa perkataan Yang uh, kalau huruf uh, alif ni Dia berada di di akhir tu Dia akan bertukar kepada uh, Hamzah khotak eh. ha, Betul Contohnya apa Quran lah Ya, yeah. Al-Quran uh, tiga rakaat apa q ra dengan alif ha uh, tiga tiga akan okay. dia menjadi kalimah apa uh, kata dasar dia ha uh, tengok alif itu ialah dia bertukar kepada uh, hamzah uh, qatab hmm. jadi uh, ya ni bertukar kepada hamzah qatab ambil yang ini kemudian digabungkan jadilah qara uh, jadi kata dasar bagi uh, Quran tu sebenarnya ialah nah, Ra tu bari atas. Dan Hamzah Kotak pun bari atas. Sekarang ni Hamzah Kotak tu tak perlu digugurkan kaki dia sebab apa? Sebab dia tak ada alif sebelumnya. Kalau ada alif mat ni, Hamzah Kotak tu gugurkan kaki dia. Jadilah Qura'ah. So daripada Qura'ah ni lah membentuk uh, uh, kalimah dalam Quran. Quranan ya quran yang qah baris depan ra yang sukun ya lepas tu dia menggunakan dipanggilkan uh, okey ya uh, saya tunjukkan asal dia dulu ya asal dia ialah amlaqot uh, amlaqot uh, lepas tu dia ikuti dengan alif lepas tu barulah nun ya nun yang dommatain itu ijaan quran asal dia Hamzah kotak berkaki alih tadi yang sini. Kemudian ditambahkan komponen anun tu untuk sebab dia membentuk kalimah beracukan beracuan apa uh, isim mubalaghah. Jadi Quran ni sebenarnya dia isim masdar mengambil acuan mubalaghah. Ya? kalau saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan acuan dia apa ya? Acuan dia ialah La nun Itu acuan yang mengguna membentuk karimah uh, Apa ya uh, Quranun tu Mu'la uh, Lam bari atas Lepas tu uh, Nun Sebab dia nakirah ya Acuan dia uh, la nun itu dia Jadi uh, Daripada Qura'a qor, Masukkan dalam la nun tu Aya, qaf ni gantikan fa, ra gantikan ain, hamzah qata gantikan lam. Jadilah Quranun. Sekarang ni hamzah qata yang berkaki alih ni bertemu dengan alif So dia Arab dia tak suka macam tu ya. Dia kena gugurkan kaki kaki uh, hamzah qata tu. Ah uh, dia kena gugurkan dia mana hamzah qata ni hilang kaki dia dia pakai hamzah qata' yang tidak berkaki tu. Dia masih dengan hamzah qata' ya. jadilah Qur'anun. Ha. jadi hamzah ni datang daripada mana? Alif lah. Asalnya ialah alif mad. Ya, huruf ketiga alif tu bertukar pada hamzah qata' jadi qara'a maknanya membaca. Kemudian nak membentuk kalimah isim masdar yang bererti satu pembacaan. So, dia mengambil acuan fu'lanun. Nun. Jadilah Quran Nun. Tetapi di sini ada pertemuan Hamzah Qatak berkaki alih dengan alimat. So, dia kena tukarkan kepada uh, yang ini dia panggilkan Syibih Badal. Yeah, bukannya Mat Badal. Uh, dia dipanggil Syibih yang menyerupai Mat Badal. Yeah, dia ya Syibih Badal. Iaitu kita bacakan dia sepanjang dua harakat. Ya. Yeah, dalam hukum Tajwid pula. Jadi pembinaan kalimah tasrin dengan tajwid kena bawa sekali ya? Supaya kita betul-betul memahami. Ha, itu ha, ya. nak menunjukkan tadi apa? Dalam uh, kalimah sya'a ah tu yang pertama tu uh, huruf akar tu ialah alif. Alif bertukar kepada hamzah Kemudian disebabkan dia bertemu dengan alimat uh, sebelah dia tu alif mat. Sebagaimana di sini juga sebelah Hamzah Kotok ada alimat sama ada depan ataupun belakang dia akan gugurkan kakinya. Nah itu kaedah penggunaan Hamzah Kotok lah dalam kalimah Quran. Jadilah Sya'a Okay So Sya'a ni apa maknanya? Menghendaki lah. Ya? Yang ni Quran maknanya membaca. Daripada membaca menjadi satu pembacaan dan dia mengambil uh, acuan fulanon acuan mubalarah tu bermakna satu pembacaan yang hebat uh, yang yang tinggi nilainya itu maknanya uh, isim mubalarah. okey so kita balik kepada uh, mana tadi kepada Quran.com Yang ni ya ha, Jadi cuba kita Apakah Maklumat yang Dia kongsikan dengan kita Kita tukarkan pada uh, Bahasa Melayu Ya yeah. uh, Right click je Translate to Malay Bawah ni Translate to Melayu ha, Dia tukar lah Ya yeah. So tengok Belah kiri uh, Syaa ah ni Kalau warna hijau V tu Warna hijau tu maknanya verb Iaitu Kata Kerja Ya yeah. So di sini dia terangkan perkata kerja sempurna, sempurna maknanya uh, kata kerja sempurna maknanya fiil madhi ya. Yeah? Fiil madhi. Uh, di sini dia terangkan sekali a uh, fa'il dia. Yeah? Uh, dalam konteks kita kita tak payah terangkan fa'il sebab dia tak ada komponen fa'il dalam ni. Yeah? sebab fa'il berada di mana? Di selepasnya. Yang itu Allah tu adalah fa'il dia yang ini ya. jadi dalam syaa ni tidak ada fa'il dia sebab fa'il dinyatakan dalam ayat tu sebagai Allah ya. So kalau kita nak gunakan ni sebagai maklumat tuan-tuan dan puan-puan jangan gunakan yang ini ya. So yang ni tak payah. Ni tak payah. Ni tak payah. Ya, ambil saja kata kerja sempurna sebab dia komponen ya kalau itu kita menerangkan kita letak apa komponen kata kerja cukup kata komponen kata kerja fi'il madhi ya komponen kata kerja fi'lun madhi kemudian fi'lun fi madhi ada dia punya kumpulan dia ya sama ada maklum ataupun apa majhul kena masukkanlah uh, fa'lun Maklum madhi ma'lum Kemudian dia ada wazan dia. yang ini adalah wazan satu. Okay. Ha, dan baru dia beri, beri makna iaitu menghendaki. Menghendaki. Ha, itu makna dia. Itulah penerangan Kalau kita nak menerangkan Apa dia tadi Kita akan terangkan macam ni lah Barulah Tepat ya. Dan lebih baik penerangannya tu Daripada apa yang dia sediakan Pada kita ni Okey tapi Tidak kemas lagi So kita Kena kemaskan lah penerangan dia tu Dan jangan masukkan Tunggal maskuling Orang ketiga ni kerana yang ini hanyalah komponen kata kerja saja. Dia tak ada tak ada pelaku dia. Ha, kita cuba turunkan ke bawah sikit. kita nampak. Ya, so yang ni kita turunkan untuk ni. Lepas tu yang ni tadi kita crosskan. Ya, yang ni tak perlu. Yang ni pun tak perlu. Ni pun tak perlu. okay tersimpan dia in case kalau kita nak guna lain kali ya itulah uh, pandangan kepada syaa menggunakan korpus quran.com uh, sebelum tadi kita telah melihat dalam apa uh, dalam quran uh, tafsir dan perkata ya saya balikkan pada itu tuan-tuan nampak balik uh, di sini Ini uh, daripada Uh, Quran tafsir dan perkata ya. Di sini diguna shim ya alif. Yang tadi shim ya dengan hamzah qata. Jadi kita gunakan shim ya alif dan bukannya shim ya hamzah qata sebagai huruf akar dia. Okey, uh, right. So kita uh, sudahi dulu sesi kita di sini dulu pagi ini. Besok kita akan melihat kalimah yang selepasnya iaitu Allahu ya Allahu tadi pun saya telah melihat menerangkan Allahu ni adalah fa'il kepada sya'a ah tu ya so kita terangkan lepas tu kita akan terangkan sekali Allahu tu kena dibahaskan sekali sebab dia tidak boleh di diasingkan ya nah okey jadi sya ah dengan dengan Allah tu kita akan terangkan dialah Uh, membentuk fiil madhi ya iaitu ya, kalau kita nak terangkan dia uh, dua tadi ni warna merah uh, dia ni uh, kena bahaskan sekali ya kan inilah uh, dipanggil fiil madhi maklum wazan satu lepas tu diikuti dengan fa'il dia Allahu tu uh, dan kita akan terangkan uh, Allahu tu sekali ya Okey, uh, cukup untuk hari ini, kita akan sambung lagi besok. Uh, uh, untuk uh, menerangkan Allah sekali dengan syah Allahu tu ya, itu saja. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه نسينا وعلمنا منه ما جهلنا ورزقنا تلاوته آناء الليل وطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم